Menu. Saya suruh orang cakap nanti saya suruh Oh my.
God! Wow! Lagi setahu ni lagi. Ada baby? Dia biasa dia 4 tahun. 4 tahun juga dia release sikit. Ayah pilot semua dia jangan. Dia tak rock. Lalu rock. Okay guys, kita kat Family Mart. Aku tak payah cakap. Hi guys, we're going to do some short review makanan Family Mart. Takde lah review sangat pun, tapi macam nak rasa je. So first, kita akan makan kimchi cheese onigiri. Sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap juga. Seven out of ten. Bagi Siti lah. 5 per 10. Lepas tu kita makan Hanjuku cheese. Kita lawa. Okay, ni apa ni? Ni cottage cheese. Cottage cheese. Wow. Bismillahirrahmanirrahim. Apa nak tunjuk now? Sedap gila. Oh my god. Sedap gila weh. Dia semua sedap kan siap. Asal macam aku tak nampak saya tu. 9 out of 10. Sumpah sedap. Wow. Sumpah sedap gila ni. Huh? Bagi tu 10 per 10 lah. Sedap kan? Ni macam kau makan cheese betul. 10 out of 10. Sedap. Korang kena cuba. Berapa? Sedap. Yang pernah makan dia tu. Berapa? Ini dah pernah makan. 9 of 10 lah. Ini dah pernah makan. Dan kita akan makan tiramisu perfect. Tak tahu lah macam nak sebut. Tiramisu perfect. Okay. Jom kita buka. Tak ada selotip. Tengok ya. Tu. Okay. Sedap kan? Kena ambil sampai bawah. Bismillah. Not bad. Not bad lah. Tapi dia rasa macam, bagi dia rasa common je. Dia rasa macam biasa je. Macam bawah dia tu mungkin tiramisu. 7 of 10 lah. Bagi sikit lah. Tengah-tengah dia macam puding karamel biasa. Kat atas dia tu whipping cream dia sedap. 7 out of 10 juga. Sedap. Next kita akan try susu pisang. Rasa pisang. Sedap. Rasa macam susu ni lupa. Sedap. Yep. Tak lah. Rasa macam susu farm fresh. 8 out of 10. Boleh lah. Bagi Siti suka susu pisang, kita kasi 10 of 10. So kita nak try minum air ni. Dulu kita minum air ni dengan susu, tapi
kali ni kita nak rasa without susu. Sebab family mart tak ada susu. Itulah family mart kan biasa lah. So kita nak try lah tanpa ada rasa susu tu macam mana kan. So, kita ada straw. Kita ada straw. So, kita godi sini je. Ui. Cerita, dia ni pun nak masuk juga. Dah sebati lah. Biasa, bismillah. Ada orang minum air guna sudu. Sedap kak. Tanpa susu pun. Satu je pernah beli. Kita orang letak susu dah sendiri sendiri sebab family mat tak ada susu. Tapi sedap kak. Biasalah. Sedap-sedap. Sama je macam hari tu. 9 out of 10. No. 9 out of 10. Sepatutnya 10 per 10. Tapi je bagi 9 sebab family mat tak ada susu. Sedap lah, sedap. Sedap. Not bad lah. Boleh lah. 8 out of 10. Of the 10. Sedap. Oh, sedap kita dah. Ini lagi sedap lah. Aku tak suka susu pisang. Pilih. Bukan pilih cili padi. Kamu suka yang sedap. Tempat lain memang takkan ada lah. Itu biasa je. Biasa. Cili padi. Oh, cili padi. Cili padi. Good morning. So kita nak pergi makan chapati. Kan? Kan? Kak, hi guys. Hi guys. Tak nampak. Okay. Dah sampai. Ni kita makan rendang. Rendang pula ni apa? Kari kambing. Tidur. Panas. Oh, kena mega. Rasa kambing. Awak dah? Apa ni nak buat? Peluk. Peluk. Itu kongsi ya? Salah. Peluk Aki. Aki tak tahu bila sesuai ayah cuti ya? Kita pergi. Ayah pergi mengkakak. Selatan di kepala dia. Akan tudung. Cik tutup. Okay. Bye. Bye. Kita datang lagi.